Phone ni memang padu guys, dengan harga dia terbaik gila lah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. So welcome back to the channel. So today, hari ni kita nak buat satu lagi unboxing video. Unboxing apa? Lama kita tak buat unboxing pasal handphone kan? So inilah dia guys, kita orang beli Realme C25Y. Okay, so sebelum ni phone Realme yang last kita orang buat cuma phone Narzo tak silap saya. Tapi ini adalah Realme C25Y. Ini adalah phone budget dengan harga yang sangat murah tapi spek dia padu. Okay, so jom kita unbox dulu tengok macam mana. Okay guys, so sekarang kita nak unbox. Ini kotak dia, C25Y Realme. Kotak kuning cantik, memang trademark colour dia, Realme colour kuning. Detail dia, 5000 mAh bateri, 18 watt quick charge, yang ni penting. Octa-core processor dan 50 megapixel AI triple camera. So korang nak buat video TikTok ke apa ke, cantik sangat nanti. So jom kita tengok. Dalam dia bagi apa sebenarnya ni? Okay, kotak tepi. Okay, so dia kata, hey, welcome to Realme. Welcome to Realme family. So apa dalam ni? Okay, ada pin. Pin untuk korang letak SIM card nanti. And then dekat sini ada safety guide. Manual, mak nenek semualah. Which is kita orang takkan baca. Jom letak tepi. Ini phone dia guys. Okay. So tak apa, kita letak tepi dulu phone tu. Okay. Now, kita nak tengok dulu. Dalam ni dia bagi apa. Bagus ni Realme, dia bagi charger. Okay. 18 watt fast charge ni. Tengok dulu. Power supply line. Okay. Ada juga kabel dia. Right. Yang penting ni guys, kalau kata handphone ni, patutnya USB Type-C lah. Malangnya dia masih menggunakan USB, mini USB biasa, micro USB biasa. Itu kelemahan utama untuk handphone ni. So dia tak compatible sangat dengan charger-charger handphone yang lain. Contoh dia, saya ada charger handphone yang menggunakan USB Type-C, memang tak boleh pakai lah. Okay, so jom kita tengok rupa bentuk phone ni. Satu lagi juga, dia tak bagi casing tak ada casing biasa. So ini kita ambil color glacier blue. Kenapa dah kotor dah kat sini? Baru unbox je kot. Ni kotor carbon je kot. So glacier blue, korang boleh nampak dia punya design dia. Nampak dia macam ada pattern kat sini tau. So kamera ni nampak macam dia pelik sikit. Okay. Ada tulisan Realme kat sini. Speaker dekat bawah ni. Alright, over here. Ini yang saya memang sangat-sangat tak suka. Dia masih menggunakan micro USB. Ini untuk audio jack, which is quite good. Boleh sambung je. Ini rupa skrin dia. Tepi ni untuk korang letak SIM card. Kamera. Matrix AI camera 50 megapixel dan juga flash kat sini. Ini untuk fingerprint reader. Power button. Up, down. Macam tu lah. Okay, untuk kita letak SIM. Yang best dia dekat sini adalah dia bukan hybrid. So, korang boleh pakai 2 SIM dan 1 memory card, SD card. Korang boleh tambah, expand storage korang tu. Which is good. Sebab kalau kata kebanyakan flagship punya phone ni, dia dia just bagi hybrid tau. Sebab dia nak jimat space. So, ini satu perubahan yang baik. Sekarang kita nak tengok. Okay. Kalau kata kita tengok kat kotak ni, tadi dah kata dah, dia didatangkan dengan 5000 mAh bateri. Okay, apa yang best dia pasal handphone ni? Okay, kalau korang dah tengok dah tadi, dia ada datangkan dengan 2 color. Tapi color yang kita orang ambil adalah glacier blue. Dan dia juga datang dengan 2 variant, iaitu 4GB dan 128GB ROM, memory storage. Dan juga yang kita orang ambil adalah 64GB sahaja untuk storage. Sebab apa kita orang ambil harga tu 64GB? Sebab kita orang nak jimat. Dan at the same time, korang boleh tengok yang korang boleh letak SD card dalam tu. So, bila korang boleh letak SD card, korang just beli je lah memory card, satu SD card yang lebih kurang 64GB ke. Itu pun dah cukup memadai
untuk korang simpan gambar-gambar, lagu-lagu ataupun video korang dalam ni. Okey. Tentang spek dia pula. Cakap pasal otak dia, dia didatangkan dengan chipset Unisoc T610. Okey. So, kalau kata korang selalu dengar macam apa tu Snapdragon apa semua tu kan, tapi chipset Unisoc ni boleh kata memang cukup terbaik untuk phone bajet. Dia juga menggunakan Android 11 yang didatangkan dengan Realme UI R. So, user interface R ni bermaksud untuk phone yang harga bajet. Okay. Dan yang best dia juga, bila korang buka phone ni, korang akan tengok bloatware dia tak banyak sangat. Selalu kalau kita beli phone baru kan, korang tengok UI dia serabut sangat-sangat. Kemudian bloatware dia banyak, dia dah install ni mak nenek semua. So it takes time for us to uninstall semua benda yang kita tak guna tu. Tapi untuk phone ni, bloatware dia tak banyak. Dia tak banyak application pelik-pelik yang ada dalam ni. Dan user interface dia lebih kurang macam korang pakai Android yang original asalnya. Macam tak ada apa-apa yang dia tambah yang memeningkan orang. Okay. So, bercakap pasal bateri dia pula. Bateri dia adalah 5000 mAh guys. 5000 mAh ni dia kata kalau kata kita on standby sahaja, kemungkinan besar phone ni boleh bertahan sehingga 40 hari. Kalau tak silap saya lah, saya tidak dengar. Tapi sebenarnya bila saya main, bolehlah roughly tahan dalam 2 hari lebih. Itu melibatkan penggunaan normal social media, kemudian ada WhatsApp, Telegram semua dan juga beberapa kali saya main game sekejap. Tak lama tapi sekejap je. Cakap pasal kamera pula. Okey, kamera hadapan dia adalah 8 megapiksel. Gambar kualiti average. Saya tak nak puji lebih-lebih sebab gambar kualiti dia average saja untuk phone bajet. Korang tak boleh expect untuk dapat gambar kualiti selfie yang padu gila macam iPhone 13 ke apa semua untuk harga phone yang 500 saja ni. Untuk back camera pula, dia ada 3 kamera. Okay? Ada macro lens, black and white lens dan main dia adalah 50 megapiksel. However, kalau korang guna mode 50 megapiksel tu, korang ambil gambar, korang tak boleh zoom. Okay? Korang ambil gambar as is sahaja. Tapi selepas korang dah ambil, bila korang besarkan gambar tu, korang akan nampak kualiti dia macam mana. Kualiti dia memang elok dan cantik. Dari segi kamera makro dia pula, macam tak payah ada pun tak apa. Kalau ada pun tak apa. Sebab gambar dia taklah elok, cantik sangat pun. Okay? So itu in terms of quality kamera dia. However, kalau nak banding dengan model yang lebih kurang harga macam ni juga, dalam 400 lebih macam tu, saya boleh kata kamera dia antara yang terbaik. Tadi saya lupa sebut pasal rupa dia. Okay. Rupa dia saya ambil model Glacier Blue. Front facing camera ada notch kat atas sini. Kat belakang ada 3 kamera dan 1 lens. Satu flash. Kemudian fingerprint sensor di bahagian belakang. Okey, kalau korang tahu kan, kebanyakan phone bajet, semua fingerprint sensor dia dekat bahagian belakang. Bukan kat bahagian depan. Dekat on the screen. On the screen selalunya phone yang flagship ataupun phone yang harga 800 ke atas. Untuk phone bajet, selalunya di bahagian belakang. Kalau mid-range sikit, selalu dia orang letak kat tepi. Itu yang saya sendiri perasan lah. Tak tahulah kalau betul ke tak semua ni kebetulan ke apa. Dekat bahagian bawah juga, dia masih lagi ada audio jack. So korang boleh cucuk headphone dan boleh guna. Especially untuk korang yang main game yang tak nak guna wireless. So korang boleh guna kat sini. However, tetapi ada satu benda yang saya memang tak suka, iaitu dia masih menggunakan micro USB. Dia tak guna USB Type-C. So basically, banyak device saya dalam rumah ni menggunakan USB Type-C. Tak banyak yang masih menggunakan micro USB. So, kita tak seronok, tak sukalah nak simpan banyak sangat wire. Okay. Tapi biarpun dia micro USB, dia datangkan juga dengan 18 watt fast charging. So korang tak payah nak charge lama-lama sampai 1 malam. Kadang-kadang untuk phone-phone yang lama tu, korang tinggalkan handphone semasa tidur, charge sampai esok pagi korang cabut. Okay, don't do that. Itu tak bagus untuk
battery health dia. Dan juga untuk keselamatan daripada kembung ke, meletup ke apa semua ke. So, bila ada fast charge ni, korang charge dia tak sampai lebih kurang tak berapa sejam kot, tak silap saya. Saya tak ambil time pun benda tu. Okay, so korang boleh charge, kemudian boleh tahan insyaAllah 2 hari lebih. Kalau korang guna berterusan lah. Tapi kalau heavy user, mungkin tahan dalam sehari ataupun sehari lebih. Macam tu lah. Okey, kalau tengok bahagian design belakang ni juga korang akan nampak ini lubang apa ni guys? Inilah dia lubang speaker. Dia tak ada speaker di bawah, dia speaker di bahagian belakang. Okey, ada pros and cons juga untuk speaker di bahagian belakang. Kita jarang tengok tau model phone yang speaker belakang ni. Okey, pros dia adalah bila korang main game, jari korang ni tak menutup lubang speaker mana-mana. So speaker dia akan keluar ke belakang. Okay, cons dia pula adalah kalau korang pakai casing, korang letak phone tu atas meja untuk korang tengok movie ke, korang tengok something, ataupun korang letak sandarkan dia ke mana-mana ke kan, korang akan perasan yang speaker dia akan ditutup di bahagian belakang tu. So, probability untuk volume tu dia akan kurang sikit. Okay, so movement dia not bad lah. Kalau nak kata terbaik tu tak adalah terbaik sangat. Okey, bercakap pasal game juga. Dia datangkan juga dengan GPU Mali 52. Okey, GPU ni cukup sedap untuk korang main game. So, kalau korang boleh tengok kat sini, kita dah test main Asphalt, tak ada masalah. Kemudian kita juga test main, main PUBG Mobile guys. PUBG Mobile memang smooth. Tapi, ada tapi dia kat situ. Dia hanya support untuk grafik sampai HD saja. Okey, korang tak boleh ambil Ultra HD. Itu satu kelemahan. Tapi masih smooth, masih boleh main dengan cantik. Kalau kata korang peminat Mobile Legend pula, ini yang menarik. Untuk Mobile Legend, tak silap saya, korang boleh main sampai Ultra. Grafik tu korang boleh ubah sampai ke Ultra setting. So, gambar cantik, smooth gila. Yang seronok dia pasal bila skrin dia 6.5 inch. So, besar gila ni. So, korang akan tengok dapat main dengan lebih, orang kata apa, lagi seronok lah sebab jari korang tak akan menghalang skrin tu nanti. Jadi, saya tahu mesti korang nak tanya, berbaloi tak untuk beli phone ni? Okey, now saya nak cerita kenapa dia berbaloi dan kenapa dia tak berbaloi. Okey, first, untuk sebab apa dia berbaloi, phone ni harga dengan RM500 korang dapat satu phone yang power, bateri, tahan lama, kamera 50 megapixel, main game masih smooth. So, on average, on daily basis kalau korang guna phone ni tak ada masalah apa-apa kalau korang pengguna biasa. Tapi kalau kata korang heavy gamer, saya kata heavy gamer, korang nak main untuk tournament ke apa ke, mungkin korang memerlukan handphone yang lagi power. Kalau korang just on average gamer yang korang main hari-hari, tak ada masalah. Dan saya pernah tengok juga dalam satu competition ada remaja yang menggunakan handphone C25Y ni untuk main game PUBG Mobile. Tournament tau. So, kita boleh kata tak ada masalah lah kan. Next, bateri dia tahan lama. Memang best. Sesuai sangat-sangat. Dengan ada fingerprint sensor. Body belakang pula cantik. However, zaman sekarang ni kebanyakan orang memang pakai casing. So, tak ada masalah apa-apa. Satu lagi, keluar daripada kotak. Memang dah datang dengan screen protector. Bukan tempered glass lah, screen protector biasa yang Realme dah bagi. Apa yang menyebabkan yang saya rasa macam tak berapa berbaloi? It's actually, untuk phone budget, dia agak berat. Tapi kalau nak ikutnya, kalau ni dibandingkan dengan phone Realme yang lain pada harga yang lebih kurang sama, berat dia sebenarnya lebih kurang sahaja. Even, kalau kata korang beli model brand lain pula, dia berat dia sebenarnya lebih kurang average lah. Untuk macam saya tak berapa suka phone yang terlalu berat sebab tak sedap nak pegang lama.
However, kalau kata bajet korang memang ada banyak ni saja lebih kurang 500 yang tu, korang boleh cuba beli phone ni. Okay? Memang bagi saya spek dia cukup padu. Grafik cantik. Dia smooth. Tak ada masalah apa-apa. Kalau korang scroll ke tepi ke apa, tengok movie, tengok YouTube, no problem whatsoever. Untuk connection memang cantik. Cuma yang macam saya kata tadi, yang saya tak berapa suka adalah pertama berat. Tapi harga 500 tu jangan komplain. Kemudian micro USB. Untuk phone yang agak baru, patutnya datang dengan USB Type-C lah. Lagi seronok kan? Okay. And the rest, tak ada apa sangat nak cakap pun. Kalau in term of screen, biasalah untuk phone yang harga bajet macam ni, dia tak ada full screen display macam ni. Dia tetap akan ada juga bezel dia dekat bawah hitam tepi sini sikit. Everything is pretty much normal for a budget phone. So, kalau kata korang nak beli, apa yang korang perlu buat? Ada link kat bawah tu saya sertakan, korang boleh tekan, korang boleh terus pergi beli. But sebelum nak beli, make sure korang baca dulu semua, tengok warranty macam mana. Kalau kata okey, korang beli saja guna. Siapa yang perlu pakai phone ni? Okay. So, bagi saya, orang yang boleh pakai adalah kebanyakan orang yang mempunyai bajet sebanyak tu je lah. Satu. Kemudian, average gamer. Ketiga, mana-mana remaja yang nak guna untuk belajar kat rumah. PDPR ke apa semua ke, ataupun ada kanak-kanak yang nak guna untuk guna dekat rumah memang cantik sebab skrin dia besar. Dan kalau juga korang nak bagi dekat orang tua korang, nak beli untuk ibu atau ayah korang yang agak tua, so 6.5 inch skrin yang besar. So tak ada masalah kalau korang nak enlarge dia punya font tu. So orang yang mempunyai masalah penglihatan pun masih boleh menggunakan lagi phone ni. So guys, itu saja. Kalau kata korang suka dengan video ni, tolonglah tekan subscribe, like kat bawah tu. Support kita orang untuk kita orang nak unbox lagi phone-phone yang lain kalau ada rezeki. Baik, Assalamualaikum. Bye-bye.